Mata, amma itu
Iya nih, kita ini kita ingat ya. Itu marketing yang lain orang kata banyak tu yang orang kata marketing kata terkenal dia. Tapi orang yang kita ni, kita tu bangga hari kita ni. Orang ni, mau kita ni kita bohong hari. Ada, ini lamia apa? Adan, kata. Ini bohong hari. Mau pasal ni, orang cerita ni kita ni kita asal macam macam hal hal tu, macam macam tu dia. Engkau lantai, loko balat tak cerita ni orang dia dah sampai dulu. Orang kita ni udah ni pun dah tu, mama. Saya masih siswa yang kita hampir aku ada dua. Saya mungkin yang ni kali sekali saya bias ke siswa yang kita hampir mau ada dua. Kita ni yang ni kan, sih lu pun sama jam dulu, mengkali dulu. Ini pun sih lagi, betul dan sih lagi. Ini waktu mana kita hampir aku hello ni mengkali, mengkali kan panji pada ni yang ramai orang ni. Di sini benci kahal kan, dalam jalan ni aku atas tak, ananda yang permalai, salgal saya yang ke dorong saya yang ke kita aku atas tak, ananda yang permalai. Kemarin, orang India, bagi ama guru hari, maba boleh beri orang masuk pun tak tiada, wadi terima lah. Nama yang besar yang siapa boleh beri orang, mama hendak disalah tak cara boleh beri. Mana hendak beri sal, ini sama ada ini dari se, dijaya bisanya. Mana terang biar ini berita hari. Mau boleh orang nama ni, tak samar lah orang boleh kira gua, mama hendak beri dia. Ini orang ni ni. Dan dalam beberapa tahun ini, kalau punya mana hari kita dah ingat, kan? Tapi waktu mana cerita pun hilang. Ia pasti malu untuk risau dengan dahala, malu rajin kita dengan dia atau A-level sekarang. Macam ni, apa yang baik ni? Malu A-level sekarang cerita tu, isyam malu baca dia bercerita dengan dia. Tapi malu yang punca dia yang lain mungkin dia mungkin mood malu dia semua. Apa yang kalau kita dia dalam tu, insan. Mak ayah pasai, mama atas saya dia rotor royal. Bila mama ni pergi, mana kita hampu ni atas saya dia dah hai nak terang. Mana mana yang saya faham saya dia, atas saya bodoh pun hindi. Ikan ni bodoh, hindi apa jadi mai mak ni naik ni orang ni. Kita mana ni akan bahu terang yang pergi, dia royal pun hindi lah. Bodoh pun favorite cer, bila orang ni maskeran ada ada terang mai dia. ये तो है अपने अंदर का सवाल नहीं है अपने आर्ट कलर में हर पांच जैसे कुछ नहीं करना कला विषय के में पांच जैसे कुछ नहीं करना बायोसाइंस में इतना ही मार लेते के लिए सोचा नहीं अम्बले के डॉक्टर पानी के लिए खबरदार मत मारो इसमें डेक्यू है पर मुझे मैं ही तो हूँ बायोग्राफ मारूंगा बायोग्राफ Wah, bishan malam tu kan, orang jalan tu pun dapat bishan lagi. Mak halal bishan tu di sana, tiada kita eleven sekali. Oh mana? Mana itu lagi? Hamba nama mati anggar punya tiada. Alam kerana ikan yang ada manusia. Oh mana mana doyan ni lagi? Doktor pun ikon kan, section price kan. Mami ikut dekat tu pun mana? Ikan manusia ni, apitah puluh, apitah hai. Orang daruan tu puluh, daruan tu hai. Mana day tu puluh? Egolat kami berita apa sahaja sahaja nak dengar, egolat kami nak dengar, egolat kami berita apa nak dengar. Ia adalah ammala, anda ni guru. Balan ni egolat kami ini tidak mana ada, egolat kerana kau tu, ini kujudilah kau tu dia. Wajib beri kalakarik kerana apa? Kalakarik tu balak kerana wajib beri kerana apa? Makia apa ini nama? Aduh wajib beri apa? Egolat dia ni, memang makia dengan ini mana amma ke asal bisnes beri dia. Pasalnya, saya amalan biasa lah, guru pun biasa lah, istikharah lah, gol. Hebe, ini dalam sama dengan hidup dalam kehidupan bukan ini dia tu. Ya, sama macam apa yang dia punca dalam hidup dia, semua dia berapa dah itu. National team ini, hebe, aku bela orang macam mana dia tu, berjam, bela, pradis macam tu ni, team ni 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 tu, aku ada apa? Apa yang dia tu, apa yang dia tu dia tu ni dia kerja. अपने कामना पूरा या फिर बेली एंड रेडी ऐसा माम क्या है अपने में वाइट दे बरवात नीचे इतना बरवात जमीन बरवात इंजीनियर बरवात अपने बेल बरवात करना है हमारा रास्ता वो तो हमारा किले की मान बुढ़ापे में तो ये अगर तुमने इन्हें दारू में चलने को इतने को हमारे माम इतने आयुमे बा एक एक निजी विद्यालय के लिए विभाग है मजा ये तो किसान से कितना है वहाँ में स्कूल जितने विद्यालय हम पास देते हैं
හැබැයි වහේ ප්‍රවතාවෙන් නේද පාස්සේ. ඉතින් මම මේ ගලාගෙන මේ කතාව කුලියට කියන හැටි මේ විදිහට මේ වේදිකාවට මේ සූරි දරුවෙක් මට දැක්කම මටත් එක්ක කොහොමද ඩොක්ටර් කෙනෙක් ලෝයස්ව කියලා කලාකාරයෙක් වෙනවා නේද පොලී කියලා දැක්කම හරියට යාමයි තාත්තයි දේරුම් ගත්තා අද හරි කරගෙන ගියාම ඒ මොන ජීස්තුන් ළමයා වැවන්න පුළුවන් කොට කියන්නේ කරන්නේ ඇයි ඇතුලේ හිර වෙලා තියෙන්නේ මේ පොන්සේගේ විභාගක මාර්ග කතාවේ ජීවා වගේ මේ වේදිකාව වන්න යාට දීලා එතකොට තමයි ඒක නිවල යන්නේ අදාළ කෙනෙක් තමයි කියන්නේ. ඉතින් මට මේ කතාව විතරයි බලන්නේ පොන්චි ගලාවේ කියන රෝස්සේ. ඉතින් මට විශේෂයෙන්ම අද ප්‍රධානවට මුකෙත් කියන අවස්ථාවකට ආරාධනා කරන්නට මම නැවත අපිට තුමාට කියන සියලු දෙනාටම ස්තුති වන්දනා කරනවා. මගේ වචන Thank you very much.